Assalamualaikum. Sekarang kita nak buat challenge Maggi pedas gila 2 kali, guys. Double pedas. Double pedas. Okay, kita start lah, terus makan Bismillah. Allah. Sayang. Dia rasa pedas tapi still boleh tahan lagi. Wah, mantap. Rasa macam Okay, keluar asap kat telinga. 2 kali pedas. Ya. Habis. Alhamdulillah, settle lah. Surrender. Siapa yang tak makan pedas tak payah makan lah. Kita orang direct terus makan, tak ada berhenti, guys. Direct terus. Alhamdulillah. Kita orang nak kata ayam goreng. Ayam goreng. Oh, berapi. Ayam goreng KFC, guys. Homemade. Air mata dah keluar. Air mata dah keluar. Dia masa makan tu dia tak rasa sangat. Bila dah lepas makan tu baru dia rasa kan. Dia keluar. Memang boleh. Siapa suka pedas boleh beli dan makan. Alhamdulillah.
Ya. Lain. Dia keluar semua. Belum kan? Best. Assalamualaikum. Air mata, air hidung semua keluar. Ha? Air mata, air hidung semua keluar. Air hidung guys. Saya air teropong gua keluar sikit. Alhamdulillah. Okay. Tak. Dia berapi tu selepas makan. Kalau boleh makan laju-laju, telan terus okey lah. Kita tekak pula nanti. Tersangkut Dia pula kunyah. Setengah tu